Selamat tengah hari bos. Proton X70 standard 1.8 auto tahun 2019. Kereta masih cantik. Cat dah baru. Condition semua okey, tak ada masalah. Kereta ni boleh masuk loan bank, loan kredit dan loan kedai. Kalau nak beli cash pun boleh. Kalau berminat boleh datang kedai, tengok-tengok kereta. Boleh test drive. Dia tengok bahagian dalam. Dalam masih cantik. Kereta ni guna push start button.